So, okay, mesin ni dekat sini. Ayang dekat sini. Itu dia, mantap. Kita boleh keluar daripada sini. Tata titi tutu. Hai semua, assalamualaikum and welcome back to my channel. So, untuk video kali ni Syakir pergi shopping bersama dengan Fiz, Asif, Abah Daniel, Kak Laila dan juga Thanos. Ha, Syakir ajak dia pergi shopping sekali. So, nama game ni iaitu Panik. Kenapa lah nama game ni Panik? Kita pergi shopping je pun. Apa sebab nak panik-panik pula? Kan. Okay, sebelum video ni start, jangan lupa tinggal like Sebelum video ni start, jangan lupa tekan like, share dan subscribe. Enjoy my video. Okay, jom kita shopping. Beli. Syakir nak beli sabung. Nak beli donat. Siapa jadi? Nak air. Siapa jadi apa? Oi! Kenapa blackout? Kenapa blackout? Apa sudah jadi ni? Apa sudah jadi? Okay, ni ada satu mesin. Di mana mesin ni kita akan kumpul barang apa yang dia nak. Dan kita akan masukkan dalam ni, okay? So, dia nak keju, susu, orange juice. Oh, keju depan ni je. Keju, susu. Alah, senangnya. Aduh, orange juice. Senang. Okey. Itu dia. Senang je. Tak adalah susah sangat. Kan? Shopping-shopping. Santai-santai. Walaupun tengah blackout. Okey, dia nak apa ni? Dia nak watermelon, chips dengan jagun. Chips. Okey, kita cari watermelon dengan jagun dulu. Sekarang ni dekat tempat saya seorang. Okay, jagung dekat situ. Jagung dekat sini. Watermelon. Di manakah watermelon? Di manakah watermelon? Watermelon. Di mana watermelon? Takkanlah tak ada watermelon kat sini? Hai? Ada. Nampak. Sorry. Apa tu? Apa benda tu? Ni apa chip? Ni bukan chip. Nak cari chips. Apa benda tadi tu? Okay, chips. Kat mana chips? Itu dia. The killer be shot ke for 10 second. Ni nak apa eh? Oh, ni nak ayam, tissue box dengan tu. Okay. So, Syakir nak settlekan barang ni dulu. Kau nak ke? Ambil ni. Itulah kita nak. Okay. Alamak. Cepat. Okay, tadi ni ayam, tisu box dengan satu gear pun benda, tapi dia sayur lah. Okay, ayam, tisu box. Oh, tisu box ada sini. Lah. Mesin ni tukar kedudukan ke? Aku punya penat-penat lah. Aduh. Mana mesin tu pergi lah? Kat mana mesin tu pergi lah? Dah lah gelap. Tak nampak apa-apa ni. Astaghfirullahaladzim. Cubalah tangkap Syakir kalau korang berani. Akhir tak takut punya. Dengan ada yang magnet ni, itu dia. Okay. Okay, so kita perlukan tisu box. Okay, tisu box dekat sini. Yang gua takut. Sorry lah sikit. Ini Syakir lah. Bukan Syakila.
Okey, ayam tak silap sakit dekat dapur, dekat bahagian bahagian freezer. Dapur. Ha ho ho. Okey. So, okey, mesin ni dekat sini. Ayam dekat sini. Itu dia, mantap. Kita boleh keluar daripada sini. Ta ta ti ti tu tu. Flashback. Ya gua takut ha. Yang gua takut. Woi. Okey. Woi. Hey. Apa jadi ni? Ha, itu dia. Itu dia. Itu dia. Hai, itu dia. Okey, so kita spectate. Okey, mana pula ya kawan-kawan Syakir ni? Abang, oh, abang dia ni jadi. Oh. Oh, eh. Abang dia ni Asif Kak Laila. Ha, kak. Boleh ni. Boleh kak? Akak perlukan apa lagi item tu kak? Oh kak, hati-hati, siapa ni? Siapa ni yang kejar kak? Oh badannya yang kejar kak eh? Kak, hati-hati kak? Ah, jangan mati kak? Akak, kak Laila ada satu nyawa je. Cepat, kak hati-hati. Hati-hati kak. Akak boleh ni kak? Oh, keju. Susu dengan... Ah, orange juice kan? Ah, orange juice mesti dekat kawasan ni. Ah, okay. Ah kak. Okay, kak. Eh, kak! Alah, kak. Siapa yang bunuh kak Laila ni? Oh, abang Daniel. Oh, okay. Kau siap lah lepas ni eh. Oh. Tengok. Mana? Eh, okey. Oh, boleh ke dia nak kejar orang eh? The danger level. Apa benda ni? Apa benda tu? Oh. Boleh ke tu? Boleh ke tu nak kejar orang tu? Ha? Boleh ke tu? A few moments later. Okey lah korang. Itu sajalah untuk video kali ni. So, nampaknya konten kali ni pendek saja. Sebab, itulah. Faham je lah eh. So kalau suka, kalau korang semua terhibur dengan konten ni, jangan lupa tinggal like, komen dan subscribe. Okay, bye. Assalamualaikum.